Semalam Paknil buat talk di kawasan Pantai Damai iaitu di Kuching, Sarawak. Dan Paknil bagi talk ini pada anak-anak sekolah. Namun ada seorang pemerhati di bahagian tepi. Beliau memerhati secara diam dan dalam diam sempat melakar wajah Paknil. Ha, hair lock tak wajah Paknil tu? Luar biasa ya. I have a lot of money in here.